siap dah kita punya kreativiti hari ni. Macam mana, cantik tak? Like dan share ya. Ni daripada Pus Rapi. Belakang dia macam ni, depan dia macam ni, as you see. Okay, tengok apa ada kat dalam. Sebelah, tengok apa yang ada kat dalam. Pen saja. Ada ruler, ada pen. Bos semangat apa ni nak buat pen ni. Saya lah semangat. Tapi semua saya pinjam dia. Saya punya nanti saya beli. Okey. Nice, nice. Sentuhan daripada Ustazah Siti. Itulah kata Allah bagi kita sesuatu, kita kena manfaatkan. Ada masa lapang kita buat, tak ada masa lapang kita siapkan kerja dengan benda-benda lain. Rutin kita dah banyak.